Good morning, everyone. My name is Khalif Abdul Malik. Hi, Khalif. So, tell us your story. Where do you see yourself in 5 years? Mana lah I tahu. So, you jawab apa? I cakap, I nak study law. I rasa you patut jadi lawyer. Sebab mulut you tu pandai berhujah. But honestly, at our age, who has their whole life figured out? Yang I tahu sekarang, I nak keluar dari kampung ni. Tu je. Habis tu, I yang dah lama plan nak jadi doktor ni macam mana? Since when you plan? You nak tipu siapa? Ha, Dr. Khalif? I dapat tipu you kan? Kalau tak, tak adalah sekarang ni jadi girlfriend I. Shut up lah, bodoh! You okay? Is it about your family? You haven't told them about the scholarship. Yeah. Tak apalah. I tak kenal your family. You never want to share about them, I get it. Siapalah I nak menyebut pasal family you. I tak beritahu my family sebab I takut diorang tak bagi. Tak bagi? What do you mean? They should be happy for you. I tak pernah jauh dengan family I. At least they care about you. Wei, 我怎样看法呢? Trust me. Don't overthink it. Okay? Hi, Auntie. 还要站在那边啊? 还不要过来? Tiba-tiba meletup. Pelaklah. Hanif? Sini sayang, sini, sini cepat. Tekan ni kuat-kuat, jangan lepas. Mak nak pergi ambil ubat. Kau pergi belasah dia orang tadi tu apa hal? Eh, kau tak nampak tangan Abah tu. Atau aku bunuh jelah dia orang tu. Dah tahu barang rosak tak payah nak jual.
Tapi selama ni kita ambil barang dengan diorang, okey je kan? Takkanlah baru hari ni. Habis, kau nak cakap apa? Ha? Abah tembak tangan dia sendiri. Kau tu lah, buat kecoh apa hal. Kalau diorang datang cari kita macam mana? Hei, sini. Benda takkan kecoh kalau kau tak sibuk berkhayal lah, bangang. Lain kali, kalau kau tengah kerja, kepala tu jangan berdengung sangat. Ingat, tanggungjawab. Lepas tu, lepas ni kerja kita macam mana? Dah tangan abang macam tu kan? Kau nak suruh dia buat. Tangan kau ni kan okey, kau gantilah. Sedapnya mulut kau ni. Habis tu yang drive-nya aku, yang langgarnya aku, siapa nak jaga lain kau? Habis? Kau nak suruh aku langgar seorang ke? Sial! Enak. Dah, dah. Korang berdua kalau satu hari tak bergaduh tak boleh? Tak kesian dekat abah? Belum. Tak cukup ke masalah-masalah yang kau buat ni? Seorang anak buah buat kesilapan yang besar. Along, pegang kau kuat. You mind your own business, I do mine. Just stay out of my way. Halif, anda tak kisah dah semua ni? I am done dealing you! Sekarang ni, you seorang je boleh tolong I untuk selamatkan abang I. Masa nak beli senjata itu, kau mengamuk, abang! Kau ingat sekarang ni nak jual benda kau lagi? Terjun! Cium kekiang. Kita serang je lah dia, Pa. Benda depan mata tadi yang aku tak tembak. Kenapa kau tak jengat? Cuma pasal satu benda je. Itu pun tak boleh harap. Habis? Takkan kita nak diam macam orang bangga ke sini? Hei! Kau jaga sikit bahasa kau, kan? Aku ni bapa kau! Don't you dare lie to me again.